Saudara, saya nak beritahu tuan-tuan, kita merancang untuk memerintah secara bersendirian. Mereka merancang supaya BN tak boleh memerintah secara bersendirian. Tuan-tuan, kita dah cakap jangan buat macam tu. Campur dengan PAS, campur dengan Bersatu, nak bentuk kerajaan pun tak cukup. Namanya saya ucap jutaan terima kasih kerana notis yang diberikan begitu singkat. Kerana tadi saya bersama dengan Kementerian Komunikasi, saya bagi satu talk untuk kita punya, kata orang ni, para TikTokers yang berhimpun di Bertam Resort. Jadi malam ni kebetulan saya ada kelapangan, esok baru balik, kena kita bandingkan masa. Kerana masa itu emas, tuan-tuan. Masa ni sangat berharga hari ini. Kita tinggal berapa hari lagi sebelum 12 hari bulan Ogos untuk kita pastikan kali ini kerajaan Pulau Pinang ini adalah kerajaan perpaduan di mana UMNO sebahagian daripada kerajaan. Penting. Saya nak beritahu, kalau tanpa UMNO sekalipun mereka boleh bentuk kerajaan, tuan-tuan. Tapi apa bezanya kalau kerajaan itu ada UMNO di dalamnya? Kalau dulu saya rasa berpuluh tahun dan mungkin dewan-dewan seperti ini kita tak boleh pakai. Betul? Sama juga di negeri Selangor, di banyak-banyak tempat. Dan banyak masalah-masalah yang dikemukakan oleh ahli-ahli UMNO, oleh orang-orang Melayu khususnya. Kita tak ada tempat yang kita nak salurkan kerana kita tidak memerintah kerajaan negeri. Walaupun kita ada YB-YB yang mewakili UMNO, tetapi bila kerajaan negeri, bukan kita bukan sebahagian daripada kerajaan yang sedara. Banyak benda yang kita patut boleh tolong, boleh bantu rakyat, kita tak boleh nak tolong. Dan ini merugikan bukan setakat orang Melayu, ianya merugikan semua sekali yang menyokong kita, tuan-tuan. Saudara yang saya kasih sekalian, hari ini kalau kita lihat momokan mereka ni, mereka, kita tahu mereka lah orang yang memulakan kerjasama dengan DAP terlebih dahulu sebelum kita. Betul tak? Mereka mula di peringkat PAS bekerjasama dengan DAP, baik dalam barisan alternatif, baik dalam pakatan rakyat. Mereka berpakat. Daripada tahun 1999 lagi mereka sudah pun berpakat. Cuma peringkat awal mereka tak wujud sebuah apa yang dipanggil sebagai kolusi dan duduk dalam parti yang sama. Keadilan bekerjasama dengan PAS, keadilan bekerjasama dengan DAP, tapi kerjasama antara PAS dengan DAP tak ada. Tetapi selepas itu mereka bekerjasama dalam barisan alternatif, begitu juga dengan Pakatan Rakyat. Sama juga dengan Bersatu. Bersatu juga pernah bersama dengan mereka ketika Tansi Muhyiddin Yassin dipecat daripada UMNO. Mahathir menyertai Tansi Muhyiddin Yassin mengasaskan Parti Pribumi Bersatu ataupun PPBM, dan mereka bekerjasama dengan DAP. Bila mereka bekerjasama dengan DAP, dalil-dalil mereka, tuan-tuan, sudah pastilah untuk menghalalkan kerjasama itu. Betul tak? Tapi yang konsisten daripada dulu sampai sekarang yang tak pernah bekerjasama dengan DAP ialah UMNO. Ramai orang bertanya dengan saya, bukankah UMNO berjanji no Anwar, no DAP, no Bersatu? Yang no Bersatu tu dia orang senyapkan lah, jarang dia orang sebut. Betul tak? Betul. Itulah janji kita bagi berhadapan dengan pilihan raya umum yang ke-15. Betul tak apa? Untuk berhadapan pilihan raya umum yang ke-15 yang lepas, ada tak UMNO kerjasama dengan mana-mana parti tiga ni? Ada? Tak ada. Malah tuan-tuan, di Melaka mula-mula kita kerjasama dengan Bersatu. Kita berhadapan dengan pilihan raya di Sabah bersama dengan Bersatu, betul tak? Kita agih kursi secara saksama, tapi kena kencing dengan orang, tuan-tuan. Kena tipu satu hal. Dah separuh pilihan raya ni, tiba-tiba dia ambil parti PPS masuk dalam pakatan dia. Dah dia bertanding lebih daripada kita. Kemudian dia bagi pula 200,000 seorang pada calon bebas
untuk lawan dengan calon yang kita letak. Macam mana kita nak percaya dengan orang macam ni tuan-tuan? Dia tikam belakang kita. Itu sebab semenjak kita bersama, walaupun kita di pihak kerajaan persekutuan, baik zaman Muhyiddin jadi Perdana Menteri, zaman Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri, kita mewujudkan kerajaan secara berpakat dengan mereka. 114 orang ahli parlimen bersatu PAS termasuk dengan UMNO berpakat lantik Muhyiddin, dan orang yang sama pakat lantik Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri. Tetapi walaupun Anwar Musa mengatakan bahawa kita kalau tak kerjasama dengan Bersatu, kita akan menang hanya 8 kursi di Melaka. Pendirian Presiden UMNO pada ketika itu 8 pun 8 lah. Cukuplah kena kencing dengan dia orang ni, tuan-tuan. Cukuplah kena buli. Dia dah berkawan dengan kita. Kita dah nak ampunkan dia. Kita lupakan pengkhianatan yang dia buat pada kita. Kita angkat dia jadi Perdana Menteri. Nah, ikutkan tuan-tuan, kita ada 42 kursi, dia ada 32 kursi. Siapa patut jadi Perdana Menteri? Kita patut jadi Perdana Menteri, tuan-tuan. Tapi kita letak tepi. Kita bagi dia jadi Perdana Menteri. Timbalan pun dia tak boleh bagi dia. Menteri pun dia bagi kita, menteri-menteri cak ayam, kecuali Menteri Pertahanan dia satu yang okey sini. Tuan-tuan, Menteri Kanan, dia ambil sekali dua. Padahal kursi dia sikit. Kursi dia 32. 32 ni tuan-tuan yang menang atas tiket parti dia tak ada. Dia orang menang 5 orang atas tiket logo PKR. Betul tak? Tetapi yang ahli parti dia, yang sokong dia 5 orang saja. Tapi mana datang sampai 32? Sebab dia curi orang kita 16 orang. Dia curi orang PKR 9 orang. Campur dengan ada beberapa orang yang jadi bebas tapi menyokong Muhyiddin. Itu pun kita bagi. Tapi Presiden tegas, mulai Melaka, kita go solo. Kita menang 2/3. Di Johor, kita go solo. Kita menang 2/3. Kita suruh bubar pilihan raya. Dia orang tak nak bubar, tuan-tuan. Sebab apa? Kalau bubar pilihan raya, kemungkinan besar Presiden UMNO lah yang akan jadi Perdana Menteri. Betul tak? Jadi kita lihat apa yang berlaku kepada kita sementara, walaupun kita ni parti yang paling tersusun. Parti yang ada struktur daripada cawangan, PDM, bahagian, negeri sampai ke pusat. Cukup teratur. Jentera pun ramai. Tetapi disebabkan ada di kalangan kita, sabotaj parti kita sendiri. Lengahkan pilihan raya. Bagi masa untuk musuh kuat. Bukan kerana kita menang di Melaka, di Johor ni, kerana kita kuat sangat. Tidak. Tetapi musuh sedang huru-hara. Betul tak, tuan-tuan? Musuh sedang berpecah belah. Mahathir keluar daripada Bersatu. Mahathir tubuhkan pejuang. Pejuang pula. Kemudiannya tubuh satu yang dipanggil sebagai GTA, Gerakan Tanah Air, ataupun gabungan Gagasan Tanah Air, GTA. Kemudian kita lihat mereka masuk bertanding, semua kalah. 42 kursi, 42 kursi kalah. Semua hilang di kursi. Dah syok dah tu. Dah masa cukup, time dah. Dah time dah. Timing is very important, tuan-tuan. Kalau ketika itu kita bubarkan parlimen, secara kita akan menang besar, tuan-tuan. Bukan menang apa lagi, menang besar. Tapi kalau menang besar, dah tentulah kita memerintah secara bersendirian. Bila memerintah secara bersendirian, orang yang bercita-cita nak dilantik balik jadi Perdana Menteri tak ada peluang. Betul tak? Itu sebabnya dia tolong musuh kita kumpulkan kekuatan untuk lawan kita. Kafizi daripada Berehat dah berpindah kuat lawan kita. Musuh-musuh kita dengan huara, ada masa untuk fitnah kita. Akhirnya tuan-tuan, kita ugut-ugut-ugut, bulan November baru pilihan raya. Tinggal 26 butir, tuan-tuan. Sedara, saya nak beritahu tuan-tuan, kita merancang untuk memerintah secara bersendirian. Tapi orang-orang yang pegang jawatan dalam kerajaan pada ketika itu, orang parti kita, mereka merancang supaya BN tak boleh memerintah secara bersendirian. Sebab apa? Sebab kalau BN tak boleh memerintah secara bersendirian, akhirnya kita kena minta tolong dengan PAS
minta tolong dengan bersatu, jom join kita. Kita bentuk kerajaan, kerajaan bersatu dengan baik kembali. Macam sebelum pilihan raya. Tuan-tuan, kita dah cakap jangan buat macam tu. Takut bila kamu sabotaj parti, nanti campur dengan PAS, campur dengan bersatu, nak bentuk kerajaan pun tak cukup. Bila tak cukup, baik-baik kamu ada peluang nak jadi Perdana Menteri balik, silap-silap jadi kluster mahkamah. Saya dah sebut dah ni, bulan 6 tahun 2022. Setahun lebih yang lalu, saya dah sebut. Tapi degil, na'udzubillah. Sebab ada bisikan-bisikan syaitan di dalam telinga orang-orang yang berkuasa ketika itu. Maka hari ini tuan-tuan, kita terpaksa membayar harga yang cukup mahal. Parti kuat, parti hebat, parti gah, ada 26 butir saja. Jadi hari ini saya nak beritahu tuan-tuan, UMNO, BN kerja kuat untuk memerintah secara bersendirian. BH pun sama, dia nak perintah secara bersendirian. Hanya BN je yang tahu dia tak boleh perintah secara bersendirian. Dia perlukan UMNO. Tapi akhirnya rakyat buat keputusan, seorang pun dia tak bagi, semua kalah. Bila kalah tuan-tuan, apa yang baginda tuanku titahkan? Baginda tuanku kata, disebabkan tidak ada satu parti politik yang boleh membentuk kerajaan secara bersendirian, maka tuanku menitahkan supaya Perikatan Nasional bergabung dengan PH. Kenapa agak-agak tuan-tuan, tuanku titahkan Perikatan Nasional gabung dengan PH?